Pada bulan Ogos 2015 yang lalu, Ketua Menteri Pulau Pinang yang amat berhormat Lim Guan Eng telah membeli sebuah rumah di nombor 25 Jalan Pinhon, Pulau Pinang sebesar 10,161 kaki persegi yang berharga 2.8 juta ringgit. Bermakna, satu kaki persegi adalah bernilai RM275. Transaksi jual-beli rumah ini nampak seperti biasa. Tetapi mari kita lihat isu ini dengan lebih mendalam. Rumah ini dimiliki seorang wanita bernama Miss Pang. Rumah ini dibeli pada Oktober 2008 oleh Miss Pang pada harga RM2.5 juta dan beliau telah melakukan pengubahsuaian kepada rumah ini yang telah menaikkan nilai rumah tersebut kepada RM4 juta. Beliau kemudian mula menyewakan rumah ini kepada YAB Lim Guan Eng untuk harga RM5,000 sebulan bermula Julai 2009. Pada bulan Ogos 2015, rumah tersebut dijual Miss Pang kepada Lim Guan Eng. Harga yang dijual Miss Pang sebanyak RM275 bagi satu kaki persegi itu adalah langsung tidak munasabah. Mengikut dokumen yang dikeluarkan Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta Pulau Pinang, harga bagi satu kaki persegi tanah bagi rumah di Jalan Pinhon, iaitu jalan yang sama dengan rumah Guan Eng, adalah RM722. 463 meter persegi bersamaan dengan 4,983 kaki persegi. RM3.6 juta dibahagi 4,983 kaki persegi bersamaan dengan RM722 kaki persegi. Harga tanah rumah dibeli YAB Lim Guan Eng RM275 per kaki. Harga tanah rumah di sebelah rumah YAB Guan Eng RM722 per kaki. Perbezaan RM447 per kaki. Harga pasaran rumah yang dibeli Lim Guan Eng mengikut penilai bebas adalah sebanyak RM6.5 juta kerana keluasan tanah dan pengubahsuaian rumah tersebut. Tetapi, Miss Pang telah menjualnya dengan harga RM2.8 juta sahaja. Lim Guan Eng mendapat diskaun sebanyak RM3.7 juta. Tetapi, mengapa Miss Pang ingin menjual rumah ini kepada YAB Lim Guan Eng dengan harga yang begitu murah sekali? Rupa-rupanya, persoalan ini semua terjawab apabila tanah yang telah digazetkan oleh Kerajaan Barisan Nasional yang dulu bagi pembinaan rumah mampu milik telah dijual Kerajaan Negeri Lim Guan Eng kepada Kuala Lumpur International Dental Center yang mana rakan perniagaan Miss Pang merupakan pemegang saham. Tanah tersebut bernilai sebanyak RM22 juta tetapi Lim Guan Eng telah menjualnya pada separuh daripada harga pasaran, iaitu RM11 juta sahaja. Secara ringkasnya, Lim Guan Eng mendapat diskaun pembelian rumah milik Miss Pang sebanyak RM3.7 juta dan Lim Guan Eng telah menjual tanah milik Kerajaan Negeri kepada syarikat yang dimiliki rakan perniagaan Miss Pang yang mengakibatkan kerugian sebanyak RM11 juta kepada Pulau Pinang. Nampaknya, Lim Guan Eng tidak belajar daripada kesilapan bekas Menteri Besar Selangor, Dr. Hir Toyo, yang kini sedang meringkuk di dalam penjara kerana kesalahan yang sama. Adakah Lim Guan Eng juga akan menanggung nasib yang sama seperti Hir Toyo? Sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga.